بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا معلم إبراهيم العلم ألمنا ويا مفهم سليمان الحكم فهمنا ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكل فعيل Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah dan inayahnya dapat lagi kita sama-sama ibadah puasa kita dan kita ada dalam majlis ilmu sumpama ini bermohonlah kita kepada Allah Subhanahu wa taala agar memberkati merahmati dan meredai segala keraku dan tutur kita insya-Allah. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan nama-nama Allah sekalian semalam kita berkupas dalam surah Al-Rahman ayat yang pertama iaitu Ar-Rahman dan kita simpulkan Ar-Rahman itu adalah kasih sayang Allah kemurahan yang Allah dengan keadaan semua menerima kemurahan Allah itu termasuklah manusia yang beriman tak beriman, binatang, tumbuhan dan semua dengan Rahman Allah yang kita kata menggunakan sirah mubarak melampau melampau sangat kemurahan Allah meliputi semuanya. Oleh sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan kepada kita sentiasalah kita beramal dengan sifat rahmat kerana Nabi sendiri pun dibangkitkan atas dasar rahmatan lil alamin untuk memberi rahmat kepada seluruh alam. Satu hari seorang Arab datang jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam keadaan masa dia berbual-bual itu Tiba-tiba datang cucu Nabi Hassan Anhu Dan duduk atas riba Nabi Nabi cium dia Maka katalah orang Arab ini iaitu Akhraf bin Habis Dia adalah penghulu Bani Tamim Orang besar Dia kata aku ada 10 orang anak Tapi aku tak pernah cium seorang pun Lantas Nabi berkata Man la yarham la yurham Siapa yang tidak merahmati orang Dia pun tidak akan rahmat kita nampak dalam kehidupan harian kita pun sama. Kalau orang tu dia bengis, tak suka, kasih sayang pada orang, tak senyum dengan orang. Orang pun tak ingin nak senyum dengan dia. Ha? Malla, malla yarham, la yurham. Dan rahmat Allah ini menyeliputi segalanya. Sampai sebut dalam hadis, siapa yang sembelih? Fa'ahsinu zidha. Maka rahmatilah kepada binatang yang kita sembelih itu. Jangan kita pisaunya tumpul, lepas tu lengah-lengah bila lembu itu dah diikat, jangan tinggal lama-lama. Terus potong leher dia. Dan orang Barat suka uh, hentam Islam. Dia kata cara pembunuhan yang paling teruk ialah Islam. Padahal dia lagi teruk, dia nak bunuh seekor babi itu dia ambil. Kombak, dia tikam perut, dia tikam sana. Sampai menjerit binatang tu. Kita tak ada Islam. Potong leher potong leher nampak lembu tu menggigil tu bukan apa oksigen dah tak sampai ke otak sakit pun dia tak dapat rasa kerana pisau yang terlalu tajam potong leher dia tadi itu pasal dalam hadis dia kata bila bain zabah tu fa ahsinu vinha. kalau kamu sembelih elok-elok ilum sembelih kamu itu itu sebagai kesimpulan dalam ayat pertama surah ar rahman nama-nama Ar-Rahman Pembuka bicara Pemurahnya Allah Dan kita pergi kepada ayat yang kedua Bismillahirrahmanirrahim Ar-Rahman al quran Ayat yang kedua Semalam tuan-tuan dah hafal eh Ar-Rahman Hari eh? ini ayat yang kedua pun dah hafal eh? al quran Al-Nama Ta'lim al, Ta al ialah proses Dalam ayat-ayat lain Qal ya inna anzalnahu fi lailatul qadar. Syahrul Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran. Banyak surah menceritakan Quran turun. Al-Qadr inna anzalnahu dalam surah yang kita baca bulan puasa Syahrul Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran. Unzila diturunkan. Tapi dalam surah Ar-Rahman ni tak diceritakan turun Quran. Cerita al-nama quran apa makna alama ialah proses mengajar manusia. Quran tak turunlah dia cerita bagaimana Quran itu diajar. Kalau Quran tu turun kita tak pandai nak pandu kereta tak boleh. Ajar bagaimana cara nak memandu kereta. Lajunya macam mana, masuk gearnya macam mana, warnanya macam mana, berhentinya macam mana. Semuanya ini diajar oleh Allah Subhanahu wa taala. Alama Al-Quran. Hilang perkataan insan di situ kerana alama dalam bahasa Arab dia perlukan kepada dua maf'ul lebih ini bahasa Arab lah. Alama al-insan al-Quran. Macam tu. Mengajar manusia akan al-Quran. Manusia pun kena maf'ul, Quran pun maf'ul. Tapi dibuangnya insan dikekalkan Quran. Alama al-Quran. Dan rahmannya Allah, kasih sayangnya Allah Mengajar kita Quran Kalau tak diajar Quran Kita tidak akan dapat rahmat Allah Bermakna Quran itu Keseluruhannya cerita tentang rahmat Orang yang nak dapat rahmat Allah Bacalah surah Kafir. Kerana semua surah Kafir itu cerita Tentang rahmat Allah Orang-orang soleh yang menerima rahmat Dari Allah dibetulkan dalam Surah Kafir. Kita baca satu ayat وَنُنَزِّنُ مِنَ الْقُرْآنِ ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Quran itu diturunkan untuk menjadi syifa penawar. Yang kedua rahmat kepada rahmatan lil mu'minin kepada orang yang beriman. Wala yazidu dhalimin illa khasara. Orang yang bukan beriman tak dapat apa-apa. Apa maksud rahmat? Rahmat ialah orang yang memberi rahmat itu turunkan rahmatnya kepada orang yang kita panggil marhum lah. Marhum. Cuma kita ni bila sebut marhum tu orang mati Orang hidup tak dapat marhum tak Almarhum bukan dia belum mati lagi Sebenarnya almarhum tu adalah orang yang menerima rahmat Allah Bukannya orang yang mati tu marhum tak Semua orang kita hidup Almarhum sebut nama saya Eh belum mati lagi tak Dia juga menerima rahmat Allah Itu makna dia Jadi rahmat Ar-Rahim Allah Menurunkan rahmat kepada manusia apa tujuannya? Menjaga kita supaya kita sentiasa dalam rahmat Allah. Andai kata rahmat itu tak kena kepada kita. Maka datanglah ayat syifa penawar tadi. Rahmat maksudnya kita makan penuh keberkatan. Kita ambil barang itu penuh dengan penjagaan, pimpinan, bimbingan dari Allah. Tiba-tiba terlepas daripada bimbingan Allah maka ada ayat syifa Yang penawar kepada apa yang apa lah yang tidak terlepas sikit daripada rahmat Allah tadi Kita tengok tafsiran dia. Ar-Quran, al dialah yang telah mengajar Al-Quran yakni Allah. Mengajar manusia melalui sebuah kitab yang tersempurna diturunkan oleh Allah untuk menjadi ikutan dan bimbingan hidup manusia dan jin. Ini adalah sebesar-besar nikmat yang lahir dari Allah. Dalam ayat ini semalam kita dah sebut Fabi ayi ala irobi kumatu kadiban tiga puluh satu kali ayat sebelum ar Rahman ialah Al Qamar fi inna al muttaqin fi wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir ar-rahman allama al-quran ayat itu ayat al-qamar surah al-qamar di akhirnya dia kata manusia itu akan dibawa dalam syurga indam muttaqin fi jannati wa nahar ada kebun dan juga ada sungai fi maq'adi sidqin dikali itu ada tempat duduk Inna malikin muktadir Pemiliknya Tuhan yang maha kaya Siapa Tuhan itu? Ar-Rahman Allah dalam Al-Quran Dia ada kesilimungan daripada ayat itu Kerana orang Arab Tanya Rasulullah kita dah sebut semalam Wa mar-Rahman Siapa Tuhan kamu itu? Kami yang nak sembah Waliziduhum nufurah Yang kami tak suka itu Siapa? ar rahman al Al-Lamal-Quran Yang ajar perkara itu Al-Quran kita tahu Quran itu kalam Allah yang diturunkan kepada Rasulullah dengan tujuan mukjizat. Apa makna mukjizat? Melemahkan orang Arab. Dan kita pun dah tahu orang Arab pada masa itu berada di klinik kemuncak. Kehebatan mereka berpidato. Kehebatan mereka berpuisi. Dia ada dua. Satu cara bercakap macam pantun. Satu lagi cara mereka berkhutbah. Dua-duanya orang Arab lain. Tiba-tiba Quran turun hutang dua-dua ni sekali. Kebat dan puisi mereka tewas. Kebat dan mereka berpidato pun tewas. Dengan Ar-Rahman Al-Lam Al-Quran. Dalam uh, puisi atau dalam apa dia panggil. Uh, mukaddimah yang kita baca. Istihlah barang atau istihlah. Maksudnya pembukaan yang mengkagumkan. Wow. Orang tengok. nak baca apa cerita Ar-Rahman. Kita kata tadi semua ayat. Yang ada dalam surah Ar-Rahman. 78 ayat. Semua cerita tentang keindahan Keindahan Itu pasal yang malam kita sebut surah ar-Rahman Ialah surah pengantin Yang disebut oleh Serena Ali Tapi ini ni tak Takpelah to'af-to'af lah Tapi kontennya cerita Apa-apa Surah ar-Rahman ini surah pengantin Pakai apa cantik pengantin Ada tiga ribu pakai baju Kita tengok sebagai bapak ni Berapa nak baju ni Tiga ribu kayak aku Tiga ribu kita sikit pun tak lagar dia nak jadi pengantin Masa kita pengantin dulu pun Yalah pakai baju Melayu lah Ada orang maha-maha pakaian dia Dan pengantin dalam surah ini semua yang maha-maha -ma -ma. Nanti kita akan bongkarkan satu persatu Yang Allah Ta'ala sediakan dalam surah Ar-Rahman Sebagai pengantin Dalam ayat lain Allah Ta'ala jadikan Wasakharalahumul bahara Kami berikan kepada kamu Permudahkan bagi kamu laut tastakhrijuna minhu al-hil yabdantu daripada laut itu kamu keluarkan hilya hilya itu perhiasan tapi apa kata dalam surah ar-rahman yakhruju minhu al-luqlu marjan. fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban kamu keluarkan daripada laut tadi lulu' marjan. lulu' ni permata yang dia berkilau tu Yang, yang tak berkilau bukan permata Cincin saya tak berkilau sangat Mungkin ada tuan-tuan Wow cantik cincin dia Marjan dengan yakut wal marjan Indah-indah semua Sampai orang masuk neraka pun Kalau dalam ayat-ayat lain Habis lah kau masuk neraka Jahannam lati yaslam naha Dibakar, diseret, dihumban, dihayur Macam-macam Tapi dalam surah Ar-Rahman Walaupun sebut neraka Ya tufu na wa baina Allah Ta'ala gambarkan mereka ni Berpusing-pusing meninjau-ninjau neraka Macam budak nak beli mainan lah, eh Tengok, tengok, tengok Dan dia, dia macam tengok neraka tu macam Semunuh Allah Ta'ala gambarkan Ini Allah Maha Kaya Nak tunjukkan surah Ar-Rahman terlalu indah Sampai dicampak dalam neraka pun jadi indah ini akan kita kupas ayat akan datang. Ini yang kita alam al Quran. Oleh sebab itu kita belajar Quran, kita tadabur al Quran, sebut al Quran betul-betul. Siapa yang rasa belajar tu susah-susah, kalau kata bagi mereka ni yang tak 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 baca. Jangan marah dia. Kita ada tadarus kan? Dia baca, apalah kau ni dah tua tua, nak huruf ni pun tak dapat. Jangan marah dia. Kerana dia dapat dua, kita dapat satu orang yang baca Quran wa tak ubih dan kadang-kadang tergagak gagal Walau wala hu dia dapat dua ganjaran satu ganjaran cuba nak baca satu ganjaran dia baca Quran bagi mereka yang membaca Quran dengan lancar dan indah sebutannya Ma'a safaratil kiramil parara Bersama dengan para ma'ikat Membaca Al-Quran Jadi dalam kejarus kita Jangan untuk orang Biarlah Dia baca quran Belum pelan-pelan belajar Ini dikatakan di sini al Al-Quran al Al-Quran juga bermakna Memahami ayat Al-Quran oleh itu awal-awal lagi sesiapa yang cuba nak nafsir Al-Quran baik saya baik tuan-tuan baik sesiapa saja sebelum membuka Al-Quran sebelum menafsir Al-Quran sebelum mentadabbur ayat Al-Quran kena minta jauh-jauh syaitan jangan ganggu. A'udzu billahi syaitan jangan masuk campur dalam sini pergi main jauh-jauh jangan kamu masuk campur bimbang-bimbang takut masa kita baca Quran takut kita masa tafsir Quran syaitan masuk dari mana dia lain. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Sembahlah Tuhan kamu sehingga kamu yakin. Kita pun tanya dia, kenapa bang tak sembahyang? Saya sudah yakin, apa mau sembahyang? Yakin di situ bukan mana yakin di sini. Al-maut. Sembahlah Allah sehingga kamu mati. Ayat berapa? Dia dah pusing ayat Al Quran. Innaka la minal mursalin. Kamu ni seorang rasul. Aku lah. ada rasul Melayu nama dia Rasul tahap apa nama dia siapa Sebut nama pun tak apa dan dia kata saya Rasul Kenapa kamu kata kamu Rasul tengok dalam Yasin Al Quran Al Hakim Inna kalamin Mursalin Sesungguhnya kamu ni dari kalangan para Rasul Kamu tu aku lah Aduh kacau Kacau Macam ni kacau okay. Kita minta Masa kita baca Quran Masa kita faham ayat Quran minta jauh daripada syaitan yang datang ialah Allah yang mengajar kita itu pasal dikatakan al-nama al-quran siapa yang mengajar quran ar-rahman ini ar-rahman al-quran Allah yang mengajar al-quran ini adalah sebesar-besar nikmat yang lahir dari Allah kita kata bilang semalam banyak rahimah Allah wa inna uddu Allah dan suka Kalau kamu nak itu nikmat Allah sampai mati pun tak mampu kita balas nikmat Allah. Jasa Allah kepada kita. Jasa orang selamatkan nyawa kita kita bayar kepada dia. Jasa Allah bukan menyelamatkan nyawa, bagi nyawa kepada kita, bagi makan, bagi minum, bagi sihat, bagi kita mata cukup, akal kita waras, hati jantung semua berdenyut. Berapa bayarannya? Berapa bayarannya? orang buat hemodialisis satu minggu satu kali kau 300 seminggu dah dekat seribu lebih sebulan berapa yang Allah bagi buah pinggang kat kita ni dua-dua tu proses kita senyum je kencing buang air siapa yang bagi benda Allah itu pasal kalau kita nak balas jasa Allah sampai mati pun tak boleh akan rasa itulah kalau, ta bersifat, kalau ta tak ada sifat Al-Rahman Kalau tak nak kisah pun Dia bagi Dia lah. bagi Aku tak kisah Nak ambil sebab uh, itu kita kata wa yabqa wajhu rabbika rabbika zil jalali wal jalal wal kekal wajah Allah yas'aluhu ma fis samawati wal kull yawmin huwa fi sha'n semua orang minta dengan dia tapi Allah tak tahu cuba kita minta banyak sangat untuk sidang ke ketua ke eh, mana dia minta duit dalam masjid ada kerja lain kau eh. ni mati pun tak ada duit juga lah. tapi orang pergi minta dengan Allah yas'aluhu man fis sama di langit dan di bumi minta dengan Allah bagaimana keadaan Allah kullu yawmin huwa fi macam tu lah tak ada tak, ada. tak ada. macam tu lah Allah yang bersifat dengan ar-rahman tadi apakah yang ada dalam al-Quran dianggap nikmat yang terbesar saya kita syukur sangat kita dah sebut semalam Ramadan tak ada apa sangat tapi kerana Ramadan itu turunnya Quran terus naik pangkat Kota Mekah tak ada apa pun. Kering kontang tak ada apa pun. Tapi kerana Nabi SAW dibangkitkan di situ. Terus naik ke Mekah. Semua orang nak melancur di sana. Cuba tengok takut itu tu kat kota orang di sana. Umrah lah, ini lah, itulah. Orang yang bukan Islam pun nak pergi juga. Sampai macam tu sekali kota Mekah. Menarik perhatian orang. Kenapa? Kerana di situlah dibangkitnya Nabi SAW. Kerana di situlah turunnya Quran. Maka Ramadan bernaik pangkat Ramai orang datang mengimarahkan dan sebagainya Sayang sangat saya ke tuan-tuan Kalau tak ambil kesempatan pada bulan Ramadan Di offer diri Untuk turun dan kita baca bersama Di antara yang ada dalam Quran Menjadi pengajaran kepada kita Yang pertama Kenyataan yang benar dari Allah untuk manusia Susah nak cari buku yang betul-betul benar Banyak buku banyak pelintu Dia tulis yang tu betul Dia sendiri Ekonomi dia tulis Oh betul juga eh buku politik tulis oh betul juga eh. mari buku apa benda pun semua nampak betul tapi sebenarnya ada kelentungnya baik fahaman Islam baik komunis ke baik sosialis ke baik kapitalis ke baik apa saja semua kata mereka yang terbaik Amerika kata mereka terbaik Rusia kata mereka terbaik mari negara lain semua kata terbaik tapi Quran lah yang terbaik bagi kita hudan linnas zalikal kitabu la raiba fihi huda lil muttaqin petunjuk bagi orang yang bertakwa yang kedua kenyataan yang menjelaskan semua yang berada di langit dan di bumi membawa manusia untuk mengenali Allah Subhanahu wa taala semua tanda-tanda kebesaran yang Allah Ta'ala wujudkan untuk kita kenal zalika kabirul azizul alim kita baca dalam surah yasin zalika kabirul azizul alim bagaimana Allah Ta'ala buat pergerakan bulan bintang saya tak faham ilmu falak Kawan saya daripada Melaka Dr. Kasim Bahali Dia buat tunjuk Dia kata anak bulan tak matang lagi pada hari Sabtu Matang dia pada hari Ahad Adalah dia punya bacaan dia Saya tak faham Tapi dia tunjukkan raja Macam ni anak bulan ketika bulan jatuh Ketika matahari jatuh Masa tu tak bertemu Kerana bulan belum matang Matangnya pada hari Ahad Falaknya macam tu Maka kita puasa pada hari Ahad ada orang tanya pula eh, kita ada di Indonesia puasa awal dia Indonesia. Nanti nak balik Indo dia pergi raya awal. Dia rezeki awal. Lah. Kan? Kalau macam tu, pergilah sebelah Australia. Nggak lagi dah. Kan? tu belum masuk. Eh, Australia apa? Awal lagi kan? Paling barak-barak. Pergi barak. Pergi barak. Penat dia puasa. Terbang daripada KLA nak pergi ke Eropah. Di lamanya malam. Memanglah kau kejar matahari. Lama nak. nak cepat buka puasa, pergi Australia. Mungkin tiga jam macam terbang Australia ada pukul berapa ni? Pukul 11 pagi kalau saya kutuk tahu. Jadi nak pergi cepat buka puasa pukul 3 petang oi lambat buka tukang asal asalnya pergi ke mana-mana lah boleh buka puasa awal lah. masa dia lagi itu rezeki masing-masing di mana awak berada di situlah ikut masa kalau buka puasa awal itu pula lah masing-masing yang kedua Al-Quran yang ketiga ia ya, menjelaskan satu akidah yang benar yang, mem yang membentuk manusia menilai diri mereka, pertimbangan mereka, disiplin hidup dan al-iqwan hidup mereka. Quran menjadikan manusia itu berdisiplin. Orang yang ada dalam hatinya Al-Quran, dia akan disiplinkan dirinya. Quran jaga dia, kita jaga Quran, Quran akan jaga kita. Bukan saja di dunia, di akhirat sekali Allah Taala. Bila kita masuk dalam kubur gelap gelita, tiba-tiba bercahaya. Kata Imam Syafi'i wa Haithul Qata yaqfi dhulumatihi min al-qabri yalqahu salan mutahalila Bila masuk dalam kubur yang gelap gelita itu terang benderang dia bertanya siapa gerangan tuan hamba Akulah ayat-ayat yang kamu baca masa di dunia dahulu Antaranya ialah surah Tabarakallazi Dia akan menerang dalam kubur kita baca Yasin memudahkan kita punya roh kita jalan yang kelima. Dan yang keempat, Al-Quran mewujudkan hubungan manusia dengan Allah sebagai pencipta, penyempurna, penentu takdir, pemberi hidayah kepada mereka. Telah disebut dalam surah Qaf, "Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahun qalbun" atau al Al-Qassas, Allahu al syahid Quran dia bercakap dengan hati. Dia bukan bercakap dengan minda sangat, bukan bercakap dengan anggota sangat. Dia bercakap dengan hati. Itu pasal dalam Al-Quran Siapa yang membaca Kul huwa Sama dengan satu per Al-Quran Kenapa satu per tiga? Kerana dalam Al-Quran ada akidah Dalam Al-Quran ada ibadah Dalam Al-Quran ada akhlak Satu, dua, tiga Yang tiga, yang satu ni Cerita dalam surah Kul huwa huwa Berkaitan akidah Siapa yang belajar tentang akidah Maka dia baca satu per Al-Quran Jadi oleh sebab itu Al-Quran Akidah dia berkait dengan hati Maka Al-Quran tuju pada hati orang Dia tak bercakap dengan Kuli-kuli, jaga-jaga, tak ada Direct dengan raja, raja tu lah hati Bila hati dia dapat kontrol Satu badan dia boleh kontrol Itulah kehebatan Al-Quran Fadhakir bil-Quran Al Liman kal, liman yaqaw Fu'a'id, berilah ingatan Al-Quran Bagi mereka yang takut Takut bukan pada mata, bukan anggota Takut nah. Itu pasal Nabi Musa Bila Allah Ta'ala kata campak Wahai Musa apa di tangan kamu Maka Nabi Musa pun campak Bila campak dia menjadi ular Bila menjadi ular Nabi Musa turun ke belakang Tarik diri ke belakang pegang dada dia Kerana hati dia gemetar ini. Takut dengan hati lima yafak fu'a'i Yang kelima Al-Quran membuka minda Perasaan dan kegairahan untuk beriman dengan Allah Ia dibuat melalui penjelasan yang menyebabkan kita tercengang kehairanan tentang dunia ini dan seolah-olah ianya satu perkara yang baru timbul contohnya Allah Taala mengarahkan bumi langit menjalankan peranan masing-masing Allah Taala sebut dalam surah Abasa wa Tawalla falyanzuril insanu ila ta'ami anna sabab inna sababna al-ma'a sabba thumma shaqqna al-ardha shaqqa fa anbatna fiha habban wa 'inaba Sampailah ke habis saya semua Allah Ta'ala arahkan kepada Bumi sila buka Langit sila turun Tumbuh-tumbuhan sila tumbuh Bila mana kita bertengok Al Quran Arahkan semua Alam ini bergerak mengikut Arahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Supaya kita tahu di sana Ada tangan-tangan gaib -tangan Yang mengaturkan semua Ingat hujan tu sembrono ke turun Dia ada sukatan dia dalam. Dia ada itu dia dan sebagainya semua. Oleh sebab itu kita tengok Allah Taala ceritakan ajab dulu Al-Quran baru datang ayat yang ketiga akan kita baca lagi insya-Allah. Khalaqal insan khalaqal insan 'allamahu Bayat bayan Terkait lagi dengan Al-Quran. Yang keenam, Al-Quran ma'akhirah manusia sebagai khalifah di atas muka bumi ini. Apa tugas kita di dunia ini? Ada tiga. Pertama menjadi hamba wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Yang kedua menjadi khalifah, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Yang ketiga iqamatul din, melaksanakan hukum Allah. Inna anzalna ilayka kitab li tahkuma bainan nas bima araka Allah wala takul lil khaini qasima. Tiga peranan kita. Pertama jadi hamba Allah, yang kedua menjadi khalifah, yang ketiga melaksanakan apa yang ada dalam Al-Quran Kerana sesiapa yang melaksanakan apa yang ada dalam Al-Quran Datanglah rahmat Allah Kerana itulah Islam Islam itu rahmat Siapa yang masuk Islam dia akan selamat Aslim taslam Masuk Islam kamu selamat Siapa yang tak masuk Islam dia tak akan selamat Carilah lah macam mana Agama mana pun hebat macam mana pun Bangla kau, rumah kau mana pun Kalau kamu mana tidak pegang Pada kan Islam, kamu tak, tak akan selamat dengan Islam saja selamat itulah datanya rahmat Allah Subhanahu wa taala dan yang ketujuh yang terakhir Al-Qur'an mengajar manusia mengenai akhirat tidak ada buku cerita tentang akhirat tidak ada siapa pun boleh bercakap tentang akhirat tidak ada subjek akhirat tidak ada guru yang boleh mengajar tentang akhirat kecuali Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui Al-Qur'an ceritakan tentang akhirat hari kiamat dan hari bangkit semula semua manusia dan jin dipertanggungjawabkan atas semua amal buruk mereka dan dibalas pada hari akhirat. Ini menyebabkan manusia lebih berhati-hati dalam hidup mereka dan tahu mereka tidak boleh meloloskan meloloskan diri dari semua ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Kita baca dalam surah Abasa taala surah dalam amma yatasalu anin nabail azim alladhi hum fihi mukhtalif Kala saya akan, lalu kala saya akan. Alam najahil al arba bihada, dan jibala abdada, wakalaqnaqum azwaja, wajalna ja nufakum subata, wajalna ja lidli basa. Sampai ke akhir, Ennayumal oh, Siapa yang boleh ajar semua itu? Al Quran. Cerita aktiviti kehidupan manusia selepas kita mati. Tidak ada guru lain yaitu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sahaja yang mengajar kepada kita. Untung sangat diantar kepada kita Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan membacakan kepada kita pula Al-Quran. Itulah dia ha? ayat yang kedua. Kesan daripada al Allah memutuskan Nabi untuk mengajar kita Al-Quran. Moga-moga kita rapatkan diri dengan Al-Quran. Tanamkan hasrat dalam hati untuk membaca Al-Quran. Cintalah diri kita kepada Al-Quran. Moga-moga satu hari kita tak terlepas. Kecuali kita telah membaca satu atau beberapa ayat daripada Al-Quran. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberkati kita dengan Al-Quran. Itu saja tuan-tuan yang dapat saya sampaikan pada pagi, pada pagi ini yang baik itu. Datang dari Allah. Lemah dan kuat itu adalah kelemahan saya. Aku lukau lihada wa astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.